untuk membuka semula pengambilan pekerja asing bagi tiga subsektor, iaitu tukang gunting rambut, tekstil dan tukang emas yang sebelum ini telah dibekukan sejak tahun 2009. Perkara ini telah dibentangkan di dalam mesyuarat lima menteri pada 8 September 2023, di mana dalam mesyuarat itu lima menteri telah bersetuju untuk memberi kelulusan 7,500 pekerja asing di bawah tiga subsektor tersebut. Oleh majikan kepada Kementerian Sumber Manusia bermula 10 Oktober 2023, permohonan ini dibuka sehingga kuota yang ditetapkan oleh kerajaan telah dipenuhi bagi tiga subsektor ini, sehingga 7,500 diangkat dan tiada rayuan lanjutan bagi tempoh bayaran levy tersebut. Sama jugalah, selepas dapat kelulusan kena bayar levy dalam tempoh 30 hari. Dan kalau tak bayar dalam tempoh 30 hari, akan luput. Dan jangan pula lepas dapat kelulusan dan nak datang untuk tambahkan tempoh 30 hari itu. Dan tempoh surat kelulusan bersyarat adalah 18 bulan. Sama seperti dulu. Ini bukan syarat pelonggaran. Saya kena ingat, ini bukan syarat pelonggaran seperti mana yang kita buat pada bulan Januari yang lalu. Ramai juga yang menganggap bahawa kita akan buat melalui syarat pelonggaran. Bukan, dia akan melalui proses yang sama. Satu, kewujudan dan pengoperasian premis perniagaan sedia ada saja. Maksudnya, perniagaan itu sudah mewujud, memang ada sekarang. Bukan untuk perniagaan yang akan dibuka ataupun premis yang baru nak dibuka. Bukan untuk itu, bukan untuk tujuan itu. Premis itu sudah mewujud dan sedang menjalankan perniagaan. Jelas, ha? Yang kedua, keperluan mendapatkan kelulusan awal. Ini penting, keperluan mendapatkan kelulusan awal daripada Ketua Pengarah Jabatan Tenaga Kerja Semenanjung di bawah Seksyen 60K Akta Kerja 1955. So, maksudnya permohonan kena buat dan kelulusan perlu dapatkan daripada Ketua Pengarah JTK. Yang ketiga, rayuan permohonan Seksyen 60K di Jabatan Tenaga Kerja Semenanjung adalah tidak dibenarkan. Maksudnya, selepas kita buat permohonan dan jika sekiranya pengarah telah menolak, tidak diluluskan, maka rayuan tidak boleh dibuat. Betul. Syarat-syarat permohonan yang akan digunapakai akan menjurus kepada perkara-perkara seperti berikut. Satu, dibuat oleh majikan berdaftar dengan Persatuan Perdagangan India. Yang kedua, kuota adalah 7,500 pekerja. Jumlah kuota ini termasuk jumlah pekerja asing yang ada dan bekerja di dalam yang bekerja di dalam tiga subsektor berkenaan berdasarkan kepada rekod zaman Jabatan Imigresen Malaysia. So, subsektor tukang emas dan pekerja tekstil. Nah, untuk dua subsektor ini, syaratnya adalah lebih kurang sama, iaitu sekiranya keluasan lantai adalah sama atau melebihi 1000 meter, kelayakan adalah 15% dari jumlah tenaga kerja tempatan. Kurang daripada 1.9, kelayakannya adalah 2 pekerja. 200 hingga 999, 3 hingga 4 pekerja. 1000 ke atas
15% daripada jumlah tenaga kerja tempatan. Subsektor tukang gunting rambut, satu pekerja tempatan, dua pekerja asing. Atau tiga kursi, satu pekerja tempatan, dua pekerja asing. Dan nah ini adalah satu kriteria tambahan lah, iaitu pengusaha diwajibkan mempunyai sijil kemahiran Malaysia yang diiktiraf oleh kerajaan. Ini adalah penting supaya kita mahu memastikan bahawa mereka yang menjalankan perniagaan ini mereka mempunyai sijil, dan kita juga hendak memastikan bahawa melalui syarat ini lebih ramai yang akan mengambil kursus TVET berkaitan dengan tukang gunting rambut. Dan bagi mereka yang tidak memiliki sijil kemahiran Malaysia ini, mungkin ada juga yang menjalankan perniagaan ini tetapi mereka tidak mempunyai sijil kemahiran, apa yang mereka boleh buat ialah mereka boleh mendaftar, sekurang-kurangnya mendaftar untuk membuktikan bahawa mereka committed untuk mengambil sijil tersebut. Pekerja-pekerja asing, bagi pekerja asing baru, kita nak bawa mereka negara tersebut yang baru, tempoh pengajian adalah mengikut dasar semasa, iaitu 10 tahun tambah 3 tahun. 10+3. Bagi pekerja asing sedia ada, bagi mereka yang sedia ada, tempoh pengajian tertakluk kepada baki tempoh pengajian mengikut dasar semasa, iaitu 10 tambah 3 tahun.